insyaallah ada jalannya, insyaallah, insyaallah, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wal haqq liyubayyana lin-nasi wa kafa billahi shahidan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Yang saya muliakan Tuan Nazir, Tuan Imam dan kuasa masjid, muslimat, pegawai dan muslimin semua, alhamdulillah. Pertama sekali saya bersyukur kerana dapat bersama dengan tuan-tuan di masjid ini, dan saya diminta oleh Rustia untuk menyentuh beberapa ayat dengan tajuk perbincangan ialah alam bertasbih. Marilah kita mulakan dengan perbincangan kita dengan ayat ini, surah Al-Jumu'ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, al-malikul quddusil azizul hakim. Walladzi ba'atha ummiyyin rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Shadaqallahu al-'azim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ardh. Bertasbihlah seluruh yang ada di langit dan bumi. Wa ma fil ardh, al-malikul quddus, Tuhan yang maha memiliki segala kerajaan. Al-Quddus, yang maha kudus. Al-Aziz, yang maha perkasa. Al-Hakim, yang maha bijaksana. Walladzi ba'atha fil ummiyyin rasulan minhum, dan dialah Allah yang mengutuskan pada kaum ummiyin seorang rasul dari kalangan mereka, yatlu 'alaihim ayatihi, supaya membaca ayat-ayatnya, wa yuzakkihim, dan membersihkan mereka, wa yu'allimul kitab, dan mengajar kitab, wal hikmah, serta hikmah, wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, sesungguhnya mereka sebelum itu berada dalam kesesatan yang sangat nyata. Ayat ini, tuan-tuan, puan-puan, saya sendiri, ialah menggambarkan keindahan ciptaan ilahi. Allah menceritakan bahawa seluruh alam sedang bertasbih. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ardh. Dalam ayat lain Allah mengatakan sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardh, telah bertasbih seluruh yang ada langit dan bumi. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum. Tiada satu pun di langit dan bumi kecuali sedang bertasbih kepada Allah SWT, dan akan tetapi kamu tidak memahami tasbih mereka. Kita lihat matahari berjalan dengan indah, bulan terbit dengan teratur, bintang dan cakrawala, langit dan bumi, serta kita lihat bagaimanakah semuanya ini tunduk dan patuh sebab mereka adalah Muslim. Muslim dalam arti kata tunduk dan patuh pada penciptanya. Itulah hakikat alam semesta yang kita saksikan setiap hari. Ini ialah gambar yang cukup menakjubkan, gambar yang memperlihatkan alam langit, disebut sebagai alam kosmos, as-samawat. Mereka sedang bersujud kepada Allah SWT. Mereka sedang bertasbih kepada Allah Ta'ala. Mereka sedang memuji Allah Ta'ala, dan mereka tidak pernah membantah sekalipun apa yang telah ditakdirkan kepada mereka. Tuan-tuan, para jemaah sekalian yang dirahmati Allah, yang kita lihat satu titik di langit, walaupun tidak berapa terang gambar yang saya tunjukkan, dia adalah satu bintang. Satu bintang itu sama seperti matahari. Matahari ialah bintang yang paling dekat. Matahari kita lihat besar sebab mereka dekat. Matahari pada dekat dengan kita. Tetapi bintang kedudukannya jauh, bahkan sangat-sangat jauh, sehingga kita melihatnya kecil, tetapi dia kadang-kadang lebih besar pada matahari. Cahaya bergerak 300,000 meter per saat. Dan matahari, cahaya matahari untuk sampai ke kita, dia ambil masa 1 tahun. Dia mengambil masa 6 minit, maaf saya. Tetapi bintang yang berada di pinggir galaksi kita, di langit yang jauh, dia ambil masa 1 juta tahun atau lebih untuk sampai kepada kita.
Bayangkan cahaya bergerak 1 juta tahun baru sampai pada kita. Itu galaksi yang dekat dengan kita. Menunjukkan bahawa sungguh-sungguh besar alam cipta ilahi, dan seluruh makhluk yang besar itu sedang bertasbih kepada penciptanya. Cuma yang tidak bertasbih kadang-kadang kita ataupun makhluk yang sama seperti kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazi khalaqal laila wan nahar wasyamsa wal qamar kullun fi falakin yasbahun. Dan dialah Allah yang menciptakan malam dan siang. Dialah yang menciptakan matahari. Dialah yang menciptakan bulan. Wa kullun fi falakin yasbahun. Seluruhnya sedang terapung-apung di angkasa raya. Mereka sedang bertasbih, mereka sedang bersujud pada penciptanya. Lihatlah bumi, dia tidak pernah silap dalam pusingannya. Matahari dia berjalan dengan tepat dan tidak pernah salah walaupun sedetik dalam jutaan tahun yang lepas. Sehingga kita dapat kira bilakah waktu gerhana, bilakah matahari terbit esok, bilakah matahari akan tenggelam esok. Telah kita dapat kira, sebab makhluk ini menunjukkan sifat kepatuhan luar biasa. Dia tidak pernah membantah apa yang Allah telah takdirkan padanya. Dzalika taqdirul azizul alim. Itulah takdir Tuhan yang Maha Perkasa lagi Maha mengetahui. Dan mereka adalah muslim. Muslim dalam konteks tunduk dan patuh pada pencipta. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bertasbih kepada Allah seluruh yang ada langit dan bumi. Lahul mulku, seluruh kerajaan untuk Allah. Wa lahul hamdu, dan seluruh pujian untuk Allah. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Allah Maha Perkasa di atas segala sesuatu. Itulah manifestasi keagungan ilahi dapat kita lihat daripada alam ciptaannya yang cukup kagum kalau kita melihat. Seperti ayat yang qori kita baca tadi tentang kejadian langit dan bumi, tentang peredaran angin, dan juga bagaimanakah kapal melayani lautan. Itu semuanya tanda-tanda keagungan ilahi bagi mereka yang berfikir. Lihatlah bagaimanakah bumi secara teratur berputar mengeliling, sehingga kita dapat kira takwim yang dikira setiap masjid menggunakan di Melaka, dikira oleh pelajar-pelajar kita, yang berdasarkan kepada keindahan ciptaan ataupun kepatuhan mereka berjalan dengan teratur, harmoni, dan tidak pernah tersalah walaupun sedetik. Itulah hakikat keagungan ciptaan ilahi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il laili wasabbih wa atrafan nahar la'alla tarda. Dan bertasbihlah dengan puja-pujian Tuhan kamu sebelum terbit matahari dan sebelum ghurub matahari, wa min ana'il lail, dan sepanjang malam, sebahagian malam, fasabbih wa atrafan nahar, dan bertasbihlah di hujung siang, petang dan pagi, la'alla tarda, sesungguhnya anda mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wasyamsu wal qamar wan nujum wal jibal was sajar wad dawab wa katsirun minan nas wa katsirun haqqal azab wa man yuhnillahu fama lahu min mukrim innallaha yuhibbu ma yasha. Shadaqallahu azim. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi. Apakah kamu tidak melihat bahawa bersujud pada Allah seluruh yang ada langit dan bumi? Wasyamsu, matahari sedang bersujud. Wal qamaru, bulan sedang bersujud. Wan nujum, bintang sedang bersujud. Wal jibal, gunung ganang sedang bersujud. Was sajar, pohon sedang bersujud. Wad dawab, seluruh binatang sedang bersujud. Wa katsirun minan nas, ramai manusia yang bersujud. Alhamdulillah, kita adalah di antara yang bersujud. Wa katsirun haqqal azab, ramai lagi yang tidak bersujud dan berhak azab Allah ke atasnya. Wa man yuhnillah, siapa yang Allah hinakan dia, fama lahu min mukrim, tidak ada seorang pun yang dapat memuliakan dia. Innallaha yuhibbul ma yurid, dan Allah melakukan apa yang dia kehendaki. Ayat ini menceritakan kepada kita bahawa seluruh di langit dan bumi sedang patuh, sujud, tunduk, dan tidak pernah membantah arahan ciptaan ataupun arahan ilahi. Di langit kita lihat dipanggil makhluk yang sangat besar,
berjuta bilion bintang bergabung antara satu sama lain membentuk satu bulatan yang mereka sedang berputar tidak pernah berhenti sama sekali, dan mereka senang hakikatnya sedang bersujud. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh. Apakah kamu tak lihat mereka sedang bersujud? Dan sama seperti kita lihat di peristiwa jemaah haji yang sedang bertawaf di keliling Mekah, mereka juga sedang patuh pada Tuhan yang sama, bentuk pun sama. Dia mengelilingi lawan jam, mengelilingi Hajar Aswad ataupun kita panggil batu hitam. Di atas seluruh makhluk sedang berputar mengelilingi satu makhluk yang sangat-sangat besar yang mereka namakan lubang hitam. Wallahu a'lam apakah maksud daripada lubang hitam. Di atas ada 7 langit dan mereka sedang bertasbih. Di bawah pun ada 7 keliling tawaf yang dilaksanakan oleh jemaah haji. Masing-masingnya menunjukkan satu pengabdian pada ciptanya. Di bawah labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata lakal mulk la syarika lak. Di bawah kita menerima panggilan ilahi. Tidak ada syirik pada Allah. Segala pujian bagi Allah dan segala kerajaan bagi Allah. Maka di atas pun melakukan peristiwa yang sama. Mereka juga sedang bertasbih, mereka sedang bersujud, mereka juga sedang melakukan perkara yang sama seperti dilakukan di bawah. Dan itulah tandanya seluruh alam semesta ini ialah alam cipta ilahi yang maha agung. Alangkah malang kalaulah makhluk yang besar seperti di atas patuh dan tunduk pada penciptanya, apakah manusia yang kerdil yang berada di atas belakang bumi yang sangat-sangat kecil di angkasa raya ini sanggup membantah arahan ilahi. Itulah yang kita sebutkan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul a'innakum latakfuruna billadzi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan wa ja'alahu andada dzalika rabbul alamin. Waj'al fiha rawasa min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'an lisailin thumma istawa ila as-sama' wa hiya dukhanun wa qala wal ardi taw'an aw karhan qalata ataina ta'in faqadahun sab'a samawati fi yawmayn wa awha fi kulli sama'in amraha wa zayyana as-sama' dunya bimasabih wa jalnaha wa hifza dzalika taqdirul azizul alim. Itulah Allah menciptakan, Dia yang menciptakan. Apakah kamu qul innakum takfuruna billadzi khalaqal arda fi yawmayn, apakah kamu kafir kepada Allah yang menciptakan bumi dalam masa 2 hari? Wa tajalunahu andada, dan kamu menjadikan syirik bagi Allah. Dzalika rabbul alamin, seluruhnya itulah Tuhan yang menguasai seluruh alam. Wa ja'ala fiha rawasya, dan Allah menjadikan gunung kanang di atas bumi. Min fawqiha, di atas bukan bumi didirikan gunung kanang. Wa barakafiha, dan Allah memberkatkan kejadiannya. Wa qadrafiha arwaqataha wa qadraha aqwataha wa qadraha fiha aqwataha, dan Allah telah mentakdirkan makanan yang diberikan untuk kita makan di atas muka bumi sebagai rezeki. Dan Allah menciptanya fi arba'ati ayyam, dalam 4 hari. Allah menciptakan, kemudian tsumma stawa ila sama', kemudian Allah memerintahkan langit, wa yadkhan, dan dia dalam keadaan asap yang panas. Wa qala laha, maka Allah berkata kepada langit, walil ardi, dan berkata pada bumi, i'tiya taw'an aw karha, datang kepadaku sama ada ta'an ataupun secara terpaksa. Qalata ataina ta'in, kata langit kata bumi, kami datang patuh tunduk padamu ya Allah. Langit sebesar itu patuh pada penciptanya, manusia yang kerdil ini yang membantahnya. Itulah yang kita sama-sama menghisabi malam ini, termasuk diri saya. Hari ini kita lihat mereka yang mengkaji langit. Siapakah yang mengkaji langit? Bukan orang Islam. Awalam yarul ladzina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Yang kaji Allah kata orang kafir. Apakah orang kafir tidak melihat bahawa langit dan bumi asalnya satu, lalu kami pisahkan di antara keduanya, dan kami jadikan setiap satu daripada air, kami jadikan sesuatu yang hidup daripada air?
Afala yu'minun, kenapa mereka tidak beriman? Yang melihat bukan orang Islam, yang melihat hanyalah orang kafir. Orang Islam hanya memerhati, orang kafir yang mencipta, orang kafir yang mengkaji, orang Islam yang memerhati saja. Mereka pemain, kita penonton. Mereka pemandu, kita penumpang. Itulah hakikat umat Islam dengan umat Islam. Allah mengatakan bukan orang Islam yang melihat langit. Orang Islam tidak berminat melihat langit, sedangkan Allah memerintah umat Islam supaya mengkaji langit dan bumi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin liulil albab. Dalam kejadian langit dan bumi, peredaran siang dan malam, terdapat tanda-tanda bagi golongan ulul albab. Allah suruh kita kaji, tapi yang mengkaji adalah orang bukan Islam. Di manakah kita berada? Pelajar-pelajar kita malas belajar, pelajar-pelajar bukan Islam yang rajin belajar. Kita tertinggal, mereka pencipta. Kita user, mereka yang mencipta komputer yang saya gunakan. Itulah kita dan mereka. Al-Quran untuk kita, tetapi mereka yang melaksanakannya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La uqsimu bimawaqi'in nujum wa innahu laqasamun la ta'lamun 'azim. Tidak, kata Allah, aku bersumpah dengan bekas bintang. Wa innahu laqasamun la ta'lamun 'azim. Kalau kamu tahu, sumpah yang agung. Allah mengatakan dia bersumpah dengan bekas bintang, bukan dengan bintang. Hari ini saintis melihat cahaya bintang di pinggir galaksi untuk sampai pada kita, dia ambil masa 1,000,000 tahun. Sangat lama tuan, bukan dalam hayat kita. Takdir ilahi malam ini, bintang yang jauh yang kita lihat itu mati. Bintang juga seperti manusia, asalnya dilahirkan, kemudian besar dan akhirnya mati. Kalaulah bintang yang jauh daripada kita 1,000,000 tahun perjalanan cahaya sampai mati malam ini, kita tak dapat lihat bintang tersebut mati sehinggalah 1,000,000 tahun akan datang. Sebab cahaya kemusnahannya baru sampai pada kita 1,000,000 tahun akan datang, bermaksud kita tidak dapat menyaksikan kemusnahan bintang. Apa maksudnya? Tuan-tuan dan para jemaah sekalian, malam-malam kita lihat bintang yang banyak di langit, sebenarnya dia sudah tidak ada lagi, dia sudah mati lama. Yang kita lihat ialah arwah bintang. Allah mengatakan la uqsimu bimawaqi'in nujum, aku bersumpah dengan bekas bintang. Bintang sudah tidak ada lagi. Apakah bintang tidak ada? Bintang memang ada, tetapi bintang yang ada sekarang belum kita dapat saksikan sebab cahayanya belum sampai pada kita. Betapa jauh, besar, luas alam cipta ilahi, dan di manakah kita berada? Apakah kita yang kecil ini sanggup membantah? Kalaulah makhluk yang besar itu sedang tunduk patuh bersujud, apakah manusia yang kerdil sanggup untuk ada alternatif untuk melakukan sebaliknya? Ini bintang, tuan-tuan. Ini bukan kaya saya kaji, tetapi saintis dunia yang mengkaji. Bintang asalnya seperti yang Allah sebutkan tadi, dukhan, asap panas. Mereka mengatakan bintang asalnya tidak ada, tetapi dia terjadi daripada gas hidrogen dan helium yang panas, sama seperti yang Allah sebutkan. Allah mengatakan dukhan, awak asap ataupun asap yang panas. Tetapi saintis mengatakan gas, helium dan hidrogen sama. Asalnya bintang tidak ada, tiba-tiba dia ada. Kenapakah dia ada? Barat tidak dapat menjawabnya, sebab Barat hanya menjawab bagaimanakah dia berlaku, tetapi Barat tidak pernah dapat menjawab kenapakah dia berlaku. Kenapakah dia berlaku? Hanya umat Islam yang dapat menjawab. Apakah jawabannya? Dzalika taqdirul azizil alim. Itulah takdir ilahi yang menentukan kejadian seluruh alam semesta. Itu jawaban orang Islam. Orang bukan Islam tidak dapat menjawabnya. Mereka hanya menjawab how it does happen, tetapi mereka tak pernah menjawab why it does so. Kenapakah dia melakukan demikian? Kenapakah itu jawaban berakhir dengan ilahi? Mereka menafikan ketuhanan. Bintang dia dilahirkan dengan warna biru, kemudian dia menjadi warna putih dari segi spektrum, kemudian menjadi kuning, akhirnya dia menjadi merah. Bila merah maksudnya bintang itu akan mati bila-bila masa. Tuan-tuan dan puan, ingat, matahari ialah sebuah bintang. Apakah warna matahari sekarang? Matahari sekarang berada di antara kuning dan merah, bermaksud matahari akan mati bila-bila masa.
Iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam, kata Allah Subhanahu wa taala. Wa izal kawakibun tasarat, apabila bintang semua jatuh bertebaran. Wa izal kawakibun tasarat, wa izal biharu fujirat, apabila laut kering kerana kepanasan. Dan itulah hari yang kita tunggukan. Kita juga asalnya tidak ada, tuan-tuan. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqnal nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghah, fa khalaqnal mudghata 'idhaman, fa qasalnal 'idhama lahman, thumma ansha'na khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sesungguhnya kami ciptakan manusia daripada inti pati tanah. Kemudian kami jadikan daripada nutfah yang diletakkan dalam rahim yang kukuh. Kemudian kami jadikan nutfah itu sebagai alaqah, dan kami tukarkan alaqah menjadi mudghah. Kami tukarkan mudghah menjadi izam, tulang-tulang. Fakasawnal izama lahma, kami tutup tulang dengan daging kembali. Tsumma ansha'na khalqan akhar, lalu kami jadikan cipta yang lain. Inilah kita, tuan-tuan. Bintang asalnya tidak ada, kita juga asalnya tidak ada. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Apakah manusia tidak ingat bahawa dia pada satu masa dia tidak dapat disebut dengan apa satu pun? Apakah tidak sampai pada manusia satu masa bahawa dia tak pernah disebut apa pun ini? Nak sebut apakah ini? Bayi? Bukan. Sebab dia belum menjadi bayi. Nama tidak ada, harta tidak ada, bahkan pakaian pun tidak ada. Inilah yang akhirnya besar, yang menentang ilahi. Dia lahir menangis, dia lahir dengan rahmat ilahi, tangannya menggenggam kuat, seolah dia kata ini bumi saya yang punya. Beritahu dia ini ada tuannya, Allah Subhanahu wa taala yang punya. Allahu akbar, Allahu akbar, azan kat telinga dia. Beritahu ini bumi Allah yang punya, bukan anda yang punya. Dia asalnya tidak ada apa, tuan-tuan. Nothing. Nama pun tidak ada, pakaian tidak ada. Yang kamu dilahirkan, kita semua gembira. Gembira menyambut bayi. Kenapa kita sayang pada bayi? Sebab bayi tidak ada dosa, maka kita sayang orang yang tidak ada dosa. Bila dia sudah besar, dia melakukan dosa, kita benci, bukan padanya, pada dosa yang dia lakukan. Semua yang berakhir, semua yang bermula pasti berakhir. Bintang akan berakhir, alam akan berakhir, manusia juga akan berakhir. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakum as-sam'a wal absar wal afidata qalilan la'allakum tashkurun. Dan Allah lah yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu. La ta'lamuna syai'a, kamu dilahirkan tak tahu apa pun. Wa ja'alakum as-sam'a, Allah jadikan pendengaran pada kita. Wal absar, penglihatan, wal ifdata, dan hati. La'allakum tashkurun, supaya kamu bersyukur. Itu tujuannya, supaya kita bersyukur dan kita diberi satu tugas yang penting. Kita dilahirkan untuk diuji, dan tempat ujian kita ialah bumi ini seluruhnya. Teks ujian kita ialah Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk lulus peperiksaan harus baca teks ini. Bukan sahaja baca, memahami, sebab Allah akan memberi peperiksaan kita secara berpanjangan. Markah akan diberikan. Menjabil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang buat kebajikan akan diberikan 10 markah. Menjabis sayati fala yujza illa mislaha. Siapa yang buat keburukan, dia tidak akan dibalas kecuali dengan satu dosa. Dan alangkah ganjil, yang satu mengalahkan yang 10. Sepanjang kita hidup, tuan-tuan, termasuk saya, markah akan dikumpul, baik dan buruknya, dan akhirnya akan diberikan keputusan oleh pemeriksa yang maha adil. Dan peperiksaan inilah muktamad, tidak boleh diulang sama sekali. Bila dia besar, tuan-tuan, dia sudah lupa asal usul. Kita kata marilah kita melakukan kebaikan, dia kata kami sedang berjuang di jalan yang lurus. Dia mati di jalan lurus. Ini mak rempit namanya. Dia sudah lupa asal usulnya. Alangkah malang kalau ada keluarga kita seperti ini, ataupun seperti ini. Mereka bergembira sampai pagi. Bila kata marilah kita kembali ke kebaikan,
Mereka mengatakan mari kita enjoy sebab hidup hanya sekali. Beritahu mereka yang sekali ialah mati, hidup 2 kali. Mereka telah tersesat, tuan-tuan. Alangkah malang kalau dalam keluarga kita ada seperti ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafahurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Kama qala wa in ajabal kufar nabatu thumma yahiju fatarul musfarra thumma yakun khutama wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratun min Allah wa ridwan mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Shadaqallahu azim. Ketahuilah bahawa kehidupan dunia ini main-main dan gora senda, wazinatun perhiasan, watafahurun berbangga-bangga, watakathurun fil amwal berbangga untuk membanyakkan harta dan anak-anak. Tetapi kata Allah, kama taliwaisin seperti hujan, anjabal kufar yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang menajukkan orang kafir nabatu. Tsumma yahitu fatarul musfarra, kemudian pohon yang hijau akan kering mati dan akan menjadi debu yang berterbangan. Tsumma yakum hutama, kemudian menjadi debu yang berterbangan. Wa fil akhirati azabun syadid, di akhirat nanti ada azab menunggu yang pedih. Wa maghfiratun minallah, dan pengampunan daripada Allah, wa ridwan, dan keredaannya. Pilihlah di antara dua. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, dan kehidupan dunia ini tidaklah hanyalah seperti perhiasan kesenangan yang menipu. Luqman Al-Hakim menasihati anaknya, ya bunayya, innal dhahaba yujrabu binar wal abdu salih yujrab bil bala, fa idza haballahu qaman ibtalahum wa man radiya lahu ar-ridha wa man sakhata lahu as-sakhat. Wahai anandaku, sesungguhnya emas yang berkelapan itu dia dibakar untuk mengeluarkan cahayanya yang cerah. Wal abdu salih, hamba yang soleh akan dibakar, diberikan ujian oleh Allah. Fa idza haballahu qauman, apabila Allah sayang pada satu kaum, ibtalahum, Allah akan beri ujiannya. Fa man radiya, siapa yang redha dengan ujian tersebut, wa lahu redha, Allah akan redha padanya. Wa man sakhata, siapa yang tidak redha padanya, maka Allah juga melakukan kemurkaan yang sama. Dan inilah tuan-tuan, alhamdulillah kita diberi ujian. Ada ujian, orang jangan berduka kalau kita tidak ada kasut, sebab ada orang tidak ada kaki untuk berjalan. Setiap kita akan diberi ujian. Ujian inilah yang Allah sebutkan, apabila Allah sayang pada satu kaum, dia akan berikan ujian, berbagai-bagai ujian. Dan oleh sebab itu tuan-tuan, wasiat Luqman, ya bunayya aqimis shalah wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Ini adalah, wahai anakku, dirikanlah salat, anjurkanlah kebaikan, cegahlah pada kemungkaran, wasbir 'ala ma asabak, dan bersabarlah di atas bala yang menimpa kamu. Inna dzalika min azmil umur, inilah sesungguhnya satu perkara yang cukup besar untuk dilakukan. Kita sedang berada di dewan perpesaan, sama seperti pelajar sekolah. Ada yang gagal, ada yang gagal dengan cemerlang, lulus dengan cemerlang, ada lulus dengan sederhana. Maka kita juga tuan-tuan akan diberikan markah yang setimpal untuk apa yang kita lakukan sepanjang hayat kita di atas muka bumi. Dan kita lihat, mari kita lihat kembali, melihat ke atas, melihat diri kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la yadri 'alal bab. Sungguhnya dalam pilihan langit dan bumi, peredaran siang dan malam, terdapat tanda bagi orang yang ulul albab. Siapa ulul albab? Alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan. Mereka yang mengingati Allah ketika mereka berdiri, ketika mereka duduk, wa 'ala junubihim, ketika mereka baring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Mereka berfikir tentang kejadian langit dan bumi. Akhirnya mereka berdoa, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau jadikan ini semuanya sebagai sia-sia. Subhanaka, maha suci Engkau, faqina azabannar, maka jauhlah kami daripada azab neraka. Inilah
ayat akhir bagi setiap pengkaji alam semesta. Setiap pelajar yang mempelajari sains dan teknologi sepatut berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sayang, kalau kita sebagai guru, kita sebagai pensyarah, kita sebagai ibu bapa yang memberi pelajaran pada anak kita, tetapi anak kita tidak berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar, maka kita telah gagal dalam kerjaya kita. Kita istiharkan kita gagal. Sebab sistem pendidikan ialah untuk menunjukkan keagungan ilahi kepada setiap individu. Seperti yang disebutkan ayat tadi, mengkaji langit dan bumi, mengkaji fizik, mengkaji kimia, biologi ialah mengkaji langit dan bumi. Waqtilafil lail nahar, perbedaan siang dan malam, itu tanda-tanda bagi mereka yang ulul albab. Mereka yang mengerti Allah ketika duduk, berdiri, berbaring, seraya mereka berfikir. Kita mungkin banyak berzikir tetapi kurang berfikir. Mereka di barat, mereka berfikir tapi tidak berzikir. Marilah umat Islam cirialah berzikir dan berfikir. Barangkali kita berzikir cukup banyak tapi kurang berfikir. Marilah kita gabungkan berzikir dan berfikir dan berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ma'syarul jinni wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfuzuna illa bisultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Wahai jin dan manusia, sekiranya kamu mampu untuk keluar daripada langit dan bumi, silakan keluar. La tanfuzu, kamu tidak mungkin boleh keluar illa bisultan, kecuali dengan kekuatan termasuk teknologi. Kita berbincang, baca tafsir, apakah kita boleh naik ke langit? Sebab Allah kata tidak boleh naik ke langit. La tanfuzu, kamu tak boleh langit illa bisultan, tapi Allah berikan pengecualiannya, yaitu dengan kekuatan, dan kekuatan itulah yang perlu kita cari, termasuk teknologi. Kita berbahas apakah orang Islam boleh naik ke langit. Orang kafir sudah buat rumah ke langit, namanya ISS. Orang kita berbahas di pondok, sedang berbahas di sekolah agama, apakah manusia boleh naik ke langit. Mereka dah buat rumah ke langit. Itulah beza antara orang Islam dengan bukan Islam. Kepahaman, dan mereka telah melihat seluruh alam yang kita dikehendaki melakukannya, tetapi orang bukan Islam yang melakukannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul siru fil ardh fanzuru kaifa Allah fadhuru kaifa Allah khalqa thumma Allah yunshi'un nashatal akhirah innallaha ala kulli syai'in qadir. Shadaqallahul azim. Katakanlah, wahai Muhammad, mengabarlah kamu pada muka bumi dan lihatlah bagaimana Allah memulakan ciptanya, dan pasti Allah akan menghidupkan kehidupan di akhirat. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Maha berkuasa di atas segala sesuatu. Cukup indah ayat ini, mukjizat Al-Quran. Orang Arab dia tidak bercakap qul siru fil ardi, dia berkata qul siru alal ardi, berjalanlah di atas muka bumi. Dan perkataan qul siru fil ardi tak pernah orang Arab cakap. Orang Arab tidak bercakap fil ardi, dia bercakap alal ardi. Apa beza ala dengan fi? Ala di atas muka bumi, fi boleh atas muka bumi, boleh bawah muka bumi, boleh di atas angkasa, boleh di dalam bumi. Dalam perut bumi pun masih lagi fil ardi. Kalau saya kata ana fil masjidi, saya dalam masjid, di mana saya? Dalam masjid. Kalau saya katakan fil ardi, mungkin dalam perut bumi itu manusia boleh masuk. Itu indikasi mukjizat Al-Quran. Allah gunakan satu perkataan saja, fi, ganti ala. Dan sekarang kita saksikan manusia telah naik ke langit. Manusia telah menaiki ke langit. Dan ayat ini untuk orang Islam, tapi orang Islam di atas bumi, orang bukan Islam yang naik ke atas langit. Mereka buat satellite, kemudian tuan-tuan guna GPS. Sementara mereka tak tipu kita, kita dapat cari tempat yang kita cari. Bila mereka nak tipu kita dalam peperangan misalnya, mereka tukar koordinat, kita akan sesat. Bagaimana Amerika buat pada Iraq, dia tukar shift koordinat, dan pilot Iraq nak turun, disangka airport tetapi turun laut. Dalam setengah jam Iraq kalah pada mereka, sebab Iraq menggunakan teknologi mereka. Kalau Malaysia menggunakan teknologi mereka, mereka tukar shift koordinat dengan satellite mereka, kita akan sesat dalam masa 10 minit saja. Seluruh keterdaan kita akan failure, sebab kita tidak bina teknologi kita sendiri. Sayang, umat Islam lemah.
Umat Islam malas belajar. Ketika belajar mereka main-main, ketika main pun mereka main-main. Kalau tak main-main masa main, kenapakah kita boleh kalah 10-0? Main pun main-main. Itu sikap kita. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Awalam yaril ladzina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma wa ja'alna min kulli shay'in hayyin afala yu'minun. Shadaqallahul azim. Dan apakah orang kafir tidak melihat bahwa langit dan bumi itu asalnya satu, lalu kami pisahkan kedua-duanya dan kami jadikan setiap hidup itu daripada air. Dan Allah bayangkan yang melihat itulah orang kafir. Dan kita lihat yang melihat ialah orang kafir. Namanya adalah Edwin Hubble, namanya adalah Roger Penrose, namanya adalah Stephen Hawking. Tak ada seorang pun yang Islam. Tidak ada orang Islam. Orang Islam tidak minat untuk melihat, mengkaji ayat Allah. Sedangkan mereka yang tidak beriman inilah yang mengkaji. Dan kita dapat banyak faedah daripada mereka, kajian mereka. Tapi sayang, mereka tidak beriman. Mereka naik ke langit, mereka tengok gambar ke bawah, mereka tengok bumi kita. Bumi yang kita rasa besar ini ditengok daripada atas sebiji beras, sebesar sebiji titik saja. Yang sebelah kanan itu bumi kita, sangat kecil. Kita naik ke atas, kita tengok bumi kita terapung-apung, tak ada siapa yang pegang. Tak ada siapa pun yang pegang bumi. Dia terapung-apung di angkasa raya, tergoling-goling, terambung-ambung, menakutkan. Dia boleh tergelincir bila-bila masa. Tapi Allah tidak benarkan dia tergelincir sampai hari ini. Kita sangka orang di atas di langit, orang di langit tengok kita di bumi, kita di langit. Kita sangka orang Indonesia orang seberang, orang Indonesia kata orang Malaysia orang seberang. Kita semuanya seberang. Kita semua di langit. Sama ada kita sedar atau tidak, kita berada di langit. Kita di langit. Kita terapung-apung di langit. Tidak ada satu pun yang pegang kita kecuali dengan rahmat ilahi. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Satu masa bumi akan tergelincir keluar dan bumi akan bergegar segegarnya dan menghancurkan segala yang ada. Sekarang cukup indah. Marilah kita sebut dengan alhamdulillah, kita masih berada di atas bumi yang masih mengikut patuh kehendak ilahi. Wasyamsu tajri mustaqarrin laha dzalika taqdirun alim. Dan matahari berlari laju menuju tempat akhirnya. Dzalika taqdirun alim. Itulah takdir Allah yang Maha Perkasa lagi Maha Mengetahui. Matahari berlari sebab dia sangat patuh pada penciptanya. Dia tak pernah silap sekali, dia tak pernah berhenti sekali pun. Bayangkan tuan-tuan, kalaulah matahari berhenti atas kepala kita 5 jam tengah hari nanti, apa terjadi? Terbakar seluruh permukaan bumi. Dan matahari tak pernah berhenti, dia terus berjalan. Tetapi ada masanya. Allah kata wasyams tajril mustaqarril laha. Mustaqar, tempat akhirnya, tempat tinggal akhir matahari. Bila sampai ke situ, maka dia tidak boleh pergi lagi, dia akan berhenti. Itu penghabisan riwayat sebuah matahari. Dan masa itu sangat-sangat hampir. Mereka mengkaji, matahari sudah hampir ke mustaqarril laha. Dia tak panggil mustaqir, dia panggil solar apex. Orang mereka panggil solar apex. Matahari akan pergi ke hujung galaksi dan dia akan berhenti di situ, dia tak boleh pergi lagi. Dunia akan musnah serta-merta. Iza syamsu kuwirat, apabila matahari padam, kata Allah. Sama. Mereka melihat dengan takut sebab dia lihat matahari sudah hampir sampai ke tempat akhir yang dia tak boleh pergi lagi. Jangan tanya saya bilakah hari kiamat, tapi apakah persediaan kita menghadapinya. Cukup indah. Setiap berjalan dalam keadaan yang sangat harmoni. Bulan berjalan di atas falak dia, matahari berjalan di atas falak, galaksi berjalan di atas falak, bumi berjalan di atas falak, masing-masing tidak pernah bertemu. Itulah takdir Allah yang Maha Perkasa. Tusabbihu lahu as-samawati was-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min
min syai'in illa yusabbihu bihamdih walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Bertasbih seluruh langit yang 7 dan seluruh yang ada di atas muka bumi sedang bertasbih. Wa im min syai'in, tak ada satu pun di atas langit dan bumi illa yusabbihu bihamdih, kecuali mereka sedang bertasbih dengan pujian-pujian pada Allah. Walakin, tetapi la tafqahuna tasbihahum, kamu tak faham mereka sedang bertasbih. Innahu kana haliman ghafura, mereka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Halim. Kita dengar ayam berkokok pagi-pagi, ayam bertasbih. Apakah ayam kata pada kita? Uzkurullah ya ghafilin. Ingat pada Allah wahai manusia yang pelupa. Hari-hari dia sebut pada kita, dia sedang bertasbih. Kita dengar burung pagi-pagi sedang berkicau, mereka sedang bertasbih. Sebab Allah memberikan matahari timbul kembali, mereka bersyukur. Kita dengar katak apabila hujan turun, dia sedang berbunyi, itu tanda dia sedang bersyukur, rahmat ilahi sedang hampir datang. Yang lupa ialah manusia. Semua yang lain semua bersyukur kepada Allah, tetapi manusia yang ingkar. Seluruh alam sedang bersujud. Mereka sedang bersujud. Umat Islam sedang bersujud, tetapi berapa ramaikah manusia yang ingkar untuk bersujud? Ini gambar yang mereka ambil. Sebuah planet sedang mengelilingi sebuah bintang. Tiba-tiba dia terkeluar dan terbakar. Inilah nasib bumi kita yang akan berlaku. Ini nasib bumi akan berlaku seperti ini yang Allah gambarkan dalam Al-Quran. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhaddisu akhbaraha. Menakutkan tuan-tuan kalau kita baca dengan hati kita yang terbuka. Apabila Allah menggoncangkan bumi dengan segoncang-goncang, wa akhrajatil ardu athqalaha, dan Allah keluarkan segala isi perut bumi, itu akan berlaku tuan-tuan. Tidak akan kita dapat mengelaknya lagi. Hari ini tuan-tuan kita lihat, ini kajian mereka, bukan kajian kita. Yang sebelah kiri matahari, dia adalah merah kekuningan, maksudnya dia sudah hampir mati bila masa. Bumi kita terampun-ampun sebelah kanan, dipegang oleh, dipanggil medan magnet yang kita tak dapat lihat, tetapi dia wujud. Dan hari ini medan magnet ini sudah hampir pupus, bermaksud bumi akan terkeluar bila-bila masa. Kadang-kadang lebih baik tak tahu daripada tahu. Pasti orang yang mengkajinya sangat-sangat takut, sebab dia akan keluar bila-bila masa. Sayang gambar tidak terang untuk kita sama-sama saksikan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa hal yanzuru illa sa'atah. Fa hal yanzuru illa sa'atah an ta'tihum baghtah. Fa qad jaa'a asyratuha fa anna lahum idza ja'atuhum zikruhum. Shadaqallahu al-azim. Apakah mereka tidak lihat bahawa mereka tidak tunggu kecuali tiba-tiba datang hari kiamat secara tiba-tiba? Mereka tidak bersedia. An ta'tihum baghtah, datang hari kiamat itu secara tiba-tiba. Faqad jaa'a asyratuha, tanda hari kiamat sudah datang. Allah kata ketika Al-Quran turun dulu, Allah kata tanda kiamat sudah ada. Apatah lagi kita hari ini yang sangat lewat daripada penurunan, daripada zaman Rasulullah SAW. Ini matahari bersinar dan bersinar, dan kita lihat wajahnya merah kekuningan, maksudnya dia sudah sangat tua. Dan matahari, kata pengkaji sains barat, dia terdiri daripada hidrogen dan helium, dan dia membakar setiap saat berjuta bilion tan gas untuk memberikan kita cahaya percuma. Dia membakar dirinya, setiap yang terbakar mesti habis. Gas dapur yang kita gunakan, sebesar mana kita beli, pasti dia akan habis. Cuma just a matter of time, hanya tunggu bila dia akan habis. Matahari juga demikian, dia telah terbakar sejak bilion tahun yang lepas, dan sekarang dia masih terbakar. Pasti yang terbakar mesti habis bakarannya. Kalau kita nak bayar tuan-tuan,
Berapakah bil kalaulah Allah letakkan bil macam tenaga nasional charge kita setiap bulan? Berapakah kita nak bayar harga matahari yang percuma ini? Seluruh harta di atas muka bumi tak cukup untuk bayar 1 jam cahaya matahari secara percuma. Allah tak suruh kita bayar. Kalau kita nak bayar, sebutlah alhamdulillah daripada rongga dada secara ikhlas, bukan daripada bibir. Itulah bayaran. Itu pun kalau teringat setahun sekali. Itulah nilai yang kita lihat. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahar laayatin liulil albab alladzina yazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati. Akhirnya matahari akan padam, pecah, hancur, berkecai, dan berakhirlah riwayat sebuah bumi dan matahari. Kita akan berakhir dan kita akan masuk pada satu dunia yang kita tak pernah sampai. Dan apabila matahari telah padam, tidak ada apa-apa lagi. Gelap dan gelap gulita. Apakah apabila matahari padam, apakah yang terjadi? Dia telah bertukar menjadi bintang yang sangat terang. Dia pecah, dia akan menjadi seperti bintang. Kadang-kadang kita lihat bintang seperti itu, menunjukkan sebuah bintang telah musnah. Matahari juga akan ikut proses yang sama. Dan kata saintis, dia bertukar menjadi neutron. Kadang-kadang komputer dinamakan neutron, maksudnya bintang yang telah musnah. Dan riwayat sebuah bintang dilakarkan oleh orang saintis, asalnya daripada wap, daripada ad-dukhan, daripada gas yang panas, kemudian menjadi bintang yang lemah, kemudian menjadi besar, kemudian hancur. Dan itulah riwayat sebuah bintang, sama seperti seorang manusia. Manusia dilahirkan, kemudian menjadi bayi, dewasa, tua, dan mati. Kita juga akan mengalami proses yang sama. Setiap yang bermula pasti akan berakhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanatan qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Shadaqallahu azim. Sehingga manusia dilahirkan, dibesarkan, menjadi kuat, sehingga Allah kata wa balagha 40 sanatan, dan dia sampai umur 40 tahun. Allah sebut 40 tahun. Dan dia harus berdoa seperti ini. Qala rabbi auzi'ni an asyraka ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Bila usia kita sudah sampai 40 tahun, 40 tahun sekali lagi, maka dia harus berdoa seperti ini. Wahai Tuhanku, kurnialah perasaan untuk bersyukur di atas segala nikmat yang telah Engkau berikan selama ini kepadaku, kepada kedua ibu bapaku, dan supaya aku beramal soleh yang Engkau radai. Wa aslih li fi dzurriyyati, permudahkan, percantikkan, elokkan aku di dalam zuriatku sendiri. Kadang-kadang kita dibenci oleh zuriat kita sendiri apabila kita tua. Inni tubtu ilaika, sekarang saya bertobat padamu ya Allah. 40 tahun ialah umur untuk bertobat. Adik-adik yang belum sampai 40 tahun, ingat, inni tubtu ilaika, usia 40 tahun ialah usia untuk bertobat. Barat mengatakan 40 tahun ialah life begins at 40, itu escapism, mereka tidak beriman. 40 tahun ialah usia terakhir, checkpoint. 40 tahun ialah checkpoint. 50 tahun checkpoint yang kedua, 60 tahun checkpoint yang ketiga, sampai 60 tahun alhamdulillah, sampai sehat alhamdulillah. Ada orang sampai tapi dalam keadaan yang sangat menderita kesehatannya. Qala rabbi auzi'ni an asyraka ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa a'mala shalihan tardah wa aslih li fi dzurriyyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Sekarang saya bertobat kepada Engkau ya Allah, dan sekarang saya tunduk patuh atas segala arahan Anda. Kalaulah Allah takdirkan kita sampai 70 tahun tuan-tuan, itulah satu nikmat yang cukup besar tuan-tuan. Checkpoint yang terakhir. Sampai nasihat, satu lagi nikmat yang tidak terkira.
dan kita hanya tahu nikmat apabila nikmat itu hilang pada kita. Pepatah Arab mengatakan, tajun ala ra'si as-sihah la yaraha illa al-marda. Di atas kepala orang sihat ada mahkota diraja. Tidak ada siapa yang dapat lihat kecuali orang sakit. Orang sakit melihat orang sihat seperti raja, dan orang sihat sendiri tidak merasakan nikmat yang dia ada kecuali bila dia sudah sakit, baru dia tersedar 50 tahun yang lepas dia menerima nikmat yang dia tidak pernah syukur. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa husyira li Sulaiman junuduhu minal jinn wal ins wat tayr fahum yuzaun hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan mulu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi a'zini asyraka ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wasdakhini wa dakhini bi rahmatika fi ibadika salihin. Shadaqallahu azim. Ini kisah Nabi Sulaiman. Rupa-rupanya doa tadi doa Nabi Sulaiman. Cantik tak tuan kalau kita nak amalkan. Satu hari Nabi Sulaiman dikumpulkan tenteranya daripada jin, daripada manusia, daripada burung, semuanya sedang berbaris. Mereka berjalan dalam satu pasukan tentera yang cukup dahsyat. Tiba-tiba sampai kepada satu lembah, dan seekor semut betina bercakap, wahai semut, ya ayuhan namlu, wahai semut sekalian, udkhulu masakinakum, masuk sarang kamu. La yahtimannakum Sulaiman wa junduh, supaya Nabi Sulaiman dan tenteranya tidak memijak kamu. Wahum la yashurun, mereka bukan nak pijak kamu, mereka tak nampak pun kamu. Fatabassama dhahikan, Nabi Sulaiman tersenyum ketawa mendengar perkataan semut yang dia diberikan nikmat yang tidak diberikan pada orang lain. Lalu Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an asyraka ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa dakhilni fi rahmatika fi ibadika salihin. Doa yang kita baca tadi, doa yang dibaca oleh Nabi Sulaiman bila dia mendapat nikmat, dia mendengar percakapan semut. Semut bercakap, tuan-tuan. Hari ini seorang pengkaji di Universiti Oxford, dia mengkaji seekor semut. Sekarang ada alat teknologi yang bernama nanoteknologi, mikrofon yang sangat kecil yang tak pernah manusia cipta. Dia masuk dalam sarang semut dan dia nak tahu apakah semut lakukan dengan kamera yang kecil, dengan mikrofon yang sangat-sangat kecil, dan dia rakamkan apa yang terjadi dalam sarang tersebut. Semut bercakap. Semut bercakap dirakamkan oleh nanoteknologi tadi yang tak pernah manusia dengar, tetapi teknologi ini mendengar. Rupa-rupanya semut bercakap. Al-Quran menceritakan bahawa semut bercakap. Nabi Sulaiman diberikan mukjizat mendengar suara semut. Hari ini teknologi telah dapat mendengar suara semut. Semut bercakap dengan huruf yang cukup indah. Dia sebut huruf dha tepat. Orang Melayu nak sebut wala dha tu susah. Semut sebut dha tepat. Suaranya dirakamkan, tuan-tuan. Pertama kali manusia dengar semut bercakap dengan teknologi. Profesor tadi bernama Profesor Jeremy Thomas, dia bawa semut yang bercakap tadi, bawa balik ke rumah dia. Dia nak tengok dari manakah keluar suara semut. Sebab semut dia buka mulut dia tidak ada lidah. Macam mana dia bercakap? Rupa-rupanya semut tidak bercakap dengan lidah. Dia bercakap dengan abdomen. Dia bercakap dengan punggung dia. Punggung dia ada 3. Kita tengok ada 3 segmen. Abdomen dia 3 segmen itu, dia mengeluarkan suara daripada situ. Manusia bercakap dengan mulut. Binatang lain banyak bercakap bukan dengan mulut. Cengkerik, tuan-tuan, dia bercakap dengan apa? Dia bercakap dengan sayap, di tepi sayap dia. Dia bukan keluar daripada mulut. Belalang bukan bercakap daripada mulut, dia keluar daripada tepi dia. Suara keluar daripada tepi. Oleh sebab itu hanya manusia yang bercakap dengan mulut. Kita ingat, tuan-tuan, di akhirat besok mulut kita tidak bercakap, tetapi kulit kita yang bercakap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yauma yahsyuru ila an-nari fahum yuzaun hatta idza ma ja'uha
syahida alaihim samuhum wa basaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu liljuludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana alladhi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwal marrah wa ilaihi turja'un. Hari yang tiba nanti di hari akhirat, Allah akan kumpulkan musuh Allah untuk dimasuk dalam neraka, lalu mereka dibuatkan satu barisan. Sehingga mereka telah melakukan demikian, mereka akan disaksikan pendengaran mereka, telinga mereka akan bercakap, mata mereka akan bercakap, kulit mereka akan bercakap, menceritakan apa yang mereka lakukan di dunia besok. Mulut sudah tidak bercakap, tuan-tuan. Allah menceritakan bukan manusia sahaja, tetapi kita lihat bahawa semut pun bukan dia bercakap dengan mulut, dia bercakap dengan kulit dia. Di akhirat besok manusia bercakap dengan kulit dia bercerita, dia sentuh orang yang diharamkan. Wa qalu lijulihim, lalu orang kafir bertanya kepada kulit mereka, lima syahidtum alaina, kenapa kamu menyaksikan kami, kenapa kamu bercakap menceritakan apa yang saya buat? Qalu, kulit bercakap, antaqanallahu allazi antaqa kulla syai', Allah yang beri kami bercakap. Dan Allah beri anda dengan mulut bercakap, maka Allah beri kami bercakap dengan kulit. Kata kulit kita nanti, wa huwa khalaqakum awwal, dulu dia ciptakan kamu waktu kamu belum ada, wa ilaihi turja'un, kamu akan dikembalikan. Ini kulit kita, tuan. Wa qalu lijulihim lima syahidtum alaina, kulit bercakap. Mereka kaji kulit kita, tuan. Kulit kita bercakap, tuan-tuan. Kulit kita disebut dalam surah yang lain, al-yawma akhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari itu Allah tutupkan mulut-mulut mereka, dan yang bercakap ialah tangan-tangan mereka, yang bercakap ialah kaki-kaki mereka, dan itulah menyaksikan apa yang mereka lakukan di atas muka bumi dulu. Hari ini di bawah kulit kita ada satu makhluk seperti itu. Makhluk ini dia merakamkan setiap apa yang kita buat. Makhluk ini dinama DNA, asid amino. Dia rakamkan kita berbohong sekali, dia rakamkan kita berbohong. Mereka dapat catat apabila orang berbohong, dia tengok DNA dia buruk nilai, dan nilai dia banyak titik-titik yang di atas DNA bahawa dia orang pembohong yang melakukan jenayah. Juga dapat dilihat di atas DNA-nya bahawa di bawah kulit kita ada makhluk yang Allah letakkan, dan dia merakamkan setiap apa yang kita buat. Oleh sebab itu hari ini saintis sudah dapat lihat, nak pilih menantu pun dia tengok DNA dulu, adakah si pembohong, penipu ataupun sebaliknya. Kita dapat dilihat apa yang kita buat hari ini. Teknologi mereka dapat merakamkan apa yang kita buat sejak muda. Diambil satu DNA yang sangat kecil, dia rakamkan segala-galanya, macam pita tik yang segala-galanya. Inilah yang menyebabkan apabila kita melakukan banyak maksiat, inilah yang akan menjadi satu suasana yang mendukacitakan kita bila ketua nanti. Dia rekod balik, dia main balik. Seluruh apa filem yang kita buat sejak muda dimainkan dalam DNA kita, akan dikeluarkan kembali. Cukup menakutkan, tuan-tuan. Bintang akhirnya mati, kita pun akan mati, tuan-tuan. Ini suasana kita di akhir perjalanan. ICU, kita akan berakhir di situ. ICU ni, tuan-tuan, diasingkan dengan orang lain. Dalam cermin kita pergi tengok ICU, you see me, tak boleh cakap lagi dah. Dan sebelum itu kan, apakah kita pernah bersyukur? Akhirnya al-waqtu fursah litaubah. Sekarang masa masih ada untuk bertaubat, sebelum bumi berguguran, sebelum matahari padam, sebelum segala-gala berakhir. Masa tak dapat diundur, tuan-tuan. Bila dia telah berlalu, dia berlalulah sama ada baik atau buruk. Maka marilah kita sama-sama bermuhasabah. Sambil kita lihat di langit, lihat ke dalam diri kita masing-masing, dan kita pegang dada kita lama-lama, dan kita keluarkan balik semua pita yang telah lakukan selama ini. Mudah-mudahan dia mendapat satu perkara yang baik. Kita berakhir di sini, tuan-tuan. Berakhir di sebuah bilik yang sangat sederhana, yang muat 4 orang. Seorang untuk penghuni, 3 untuk tetamu.
Sekejap lagi tetamu akan kembali ke rumahnya, tinggallah kita keserangan. Inilah tempat terakhir. Bintang akan mati, manusia akan mati, pokok akan mati, segala-galanya akan berakhir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma natwi as-samaa katayyi sijilil kutub kama bada'na khalqan nu'iduh wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin. Hari kami gulung langit seperti kami gulung kertas buku, sebagaimana kami mulakan kejadian, kami ulang kembali. Wa'dan 'alaina, pasti kami tepati janji kami. Inna kunna fa'ilin, pasti kami lakukan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa iza syaqqatis sama fakanat raddatan kadihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Apabila sampai langit pecah, maka dia pecah menjadi bunga mawar yang merah menyala. Ini gambar yang mereka ambil. Yang ambil gambar ini sebut, look at this red only roses. Tengok bunga mawar merah yang berminyak ini. Dia sebut perkataan Quran. Quran sebut fa iza syaqqatis sama'u fakanat raddatan kadihan. Apabila langit pecah, dia bertukar menjadi bunga ros merah yang berminyak. Yang gambar ini diambil oleh orang yang tidak beriman. Dia pernah baca Quran? Tidak pernah. Dia percaya Quran? Tidak percaya. Kenapa dia sebut kata Quran? Ini mukjizat Al-Quran. Ini yang mereka lukiskan. Mereka lukis bila ini dipanggil space and time. Apabila akhirnya space and time akan digulung, maknanya seluruh langit akan digulung seperti itu. Dan Al-Quran mengatakan yauma natwis sama katayyi sijilil kutub, hari kami gulung langit seperti kami gulung kertas. Mereka lukis macam kertas. Mereka baca Quran? Tidak. Mereka tidak percaya Quran. Ini mukjizat Al-Quran barangkali. Wallahu a'lam. Akhirnya tuan-tuan, yas'alukan nasa nisa, mereka bertanya engkau Muhammad, bilakah hari kiamat? Qul, katakan, innama ilmuha indallah, sesungguhnya pengetahuan hari kiamat hanya di sisi Allah. Wa ma yudrika lalla sa'ata takuna qariba, jangan-jangan Allah kata hari kiamat itu sangat-sangat dekat. Bila Allah kata ni? Ketika Rasul masih ada. Sekarang lagi-lagi dekat, sebab kita telah berlalu ribuan tahun daripada Rasulullah SAW. Apabila sampai masanya, iza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi diguncang segoncang-goncangnya, wa akhrajatil ardu athqalaha, dan bumi keluar segala isi perutnya, wa qala al-insan, hari itu bumi, manusia akan bertanya, ma laha, kenapa kamu melakukan seperti ini wahai bumi? Yauma idzin tahadditsu akhbara, hari itu bumi akan bercakap, ini janji yang Allah telah berikan kepada kamu yang kamu dustakan. Akhirnya bukan bumi sahaja yang bertembung, seluruh alam langit akan musnah. Matahari dan bulan akan bertembung, bumi akan terhimpit antara kedua-duanya, dan kita akan berakhir. Allah gambarkan, wa idza baraqal bar wa idza baraqal basar wa khasafal qamar wa jama syamsu wal qamar, dan apabila mata terbeliak, bulan pun gerhana, Allah cantumkan matahari dan bumi, bulan pada hari kiamat nanti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum inna zalatas saati syai'un 'azim yauma tarawnaha tazhalu kullu dhatin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakin 'adzaballahi syadid. Wahai manusia, bertakwalah kepada Tuhan kamu, sesungguhnya goncangan hari kiamat itu sangat-sangat dahsyat. Pada hari itu kamu akan lihat bahawa yang menyusu anaknya akan melepaskan susuannya, dan setiap yang mengandung akan gugur kandungannya. Wa taran nasa sukara, kamu lihat manusia mabuk. Wa ma hum bisukara, mereka tidak mabuk. Walakin 'adzaballahi syadid, tetapi azab Allah sangat pedih. Gambaran hari kiamat yang cukup menakutkan. Ini gambaran yang akan berlaku. Seluruh yang berjalan dengan teratur tadi sudah hilang peraturannya, dan mereka akan bertembung satu dengan lain. Izas sama'u fatarat, apabila langit pecah. Wa idzal kawakibun tasarat, apabila seluruh planet akan bertaburan. Wa idzal bihar fujarat, apabila lautan pun
kering. Wa idzal qubur bu'thirat, kubur pun akan dibongkarkan. Alimat nafsum ma qaddamat wa kharat, maka setiap jiwa tahu hari itu apakah yang telah buat di dunia dulu. Ya ayyuhal insan ma rabbuka birrul karim, ya ayyuhal insanu ma rabbuka warraka birabbikal karim. Wahai manusia, apakah yang menipu kamu daripada melakukan taat kepada Tuhan yang sangat mulia. Ini gambaran kiamat. Fa idzan nujum matusimat, wa idzan nujum matumisat, apabila bintang padam. Wa idzan nujum munkadarat, apabila bintang semua jatuh bertaburan. Wa idzal kawakibun tasarat, apabila seluruh planet akan pecah jatuh. Wa idzal syamsu kuwirat, apabila matahari padam. Wa khasamal qamar, dan bulan pun gerhana. Wa juma syamsu wal qamar, dan matahari akan bercantum dengan bumi, bulan, dan mereka akan menjadi satu makhluk yang satu. Seluruh alam akan musnah. Wattur wa kitab mastur fi raqim masyur wal baitil ma'mur was-saqfil mar'um wal bahril masjur inna adzab rabbika lawaqi' wal bahril masjur, dan apabila lautan terbakar. Inna adzab rabbika lawaqi', sesungguhnya azab Tuhan kamu pasti berlaku. Tuan-tuan, menjelang kiamat Allah kata langit, laut akan terbakar. Wallahu a'lam. Hari ini kalau ada kebakaran, kita panggil bomba, air memadamkan kebakaran. Menjelang kiamat, air itu yang terbakar. Menjelang kiamat, air yang kita minum ini yang terbakar. Nak lari kemana lagi? Ainal mafar, kemana kita lari? Pelajar sekolah mengatakan air terdiri pada hidrogen dan oksigen. Hidrogen terbakar, oksigen membakar. Dicantumkan oksigen dan oksigen menjadi air yang sifatnya memadamkan kebakaran. Barangkali wallahu a'lam, kalaulah panas, terlalu panas, maka air terurai kepada hidrogen dan oksigen dan dia akan terbakar. Maka Allah katakan laut pun terbakar. Wal bahril masjur, laut akan terbakar. Inna adzab rabbika lawaqi'. Tuan-tuan, kalau kita baca dengan penuh hati yang sangat bersih, dia akan mencucuk diri kita dengan bacaan ini. Kita lihat ayat ini sungguh tinggi. Inna adzab rabbika lawaqi'. Baca pun dah takut. Kalau kita baca dengan kita faham maksudnya. Saya menyuruh tuan-tuan, diri saya, kuasailah bahasa Al-Quran. Sebab bahasa Al-Quran ialah bahasa Islam, bahasa tamadun. Di akhirat besok, di dalam syurga, kita bercakap dalam bahasa Arab. Pelajarilah sejak daripada kita berada di atas muka bumi, supaya kita menikmati percakapan di akhirat nanti dalam bahasa Arab apabila kita dalam syurga, insyaAllah. Dalam satu hadis yang diriwayatkan Tirmizi, "Uqida 'alan nar alfa sanatin hatta imarat, summa qala 'alaiha alfa sanatin hatta ibadat, summa qala 'alaiha alfa sanatin hatta iswadat, wa hiya saudat muslimah." Api neraka dibakar 1000 tahun sehingga dia menjadi putih, sehingga dia menjadi merah. Dibakar 1000 tahun lagi sehingga dia menjadi putih. Dibakar 1000 tahun lagi sehingga dia menjadi hitam. Fahiyah saudat muslimah, dia hitam pekat, sepekat-pekatnya. Itulah bentuk api neraka di akhirat. Hitam pucuk apinya, bukan merah, hitam untuk membakar mereka yang tidak solat. Di dunia, tuan-tuan, api akhirat wallahu a'lam. Tapi dunia spektrum yang paling panas juga hitam. Yang sebelah kanan ini yang paling panas di atas muka bumi, yang saintis ukur setinggi 9300 Kelvin. Itu sangat sejuk dibandingkan api neraka. Itu pun sudah warna hitam, spektrum di atas muka bumi. Inilah, tuan-tuan, dunia adalah tempat ujian. Dan kita lihat rakyat Palestin dibunuh, dan kita lihat bagaimanakah menderita umat Islam hari ini, sama ada di Palestin ataupun di Myanmar ataupun di Xinjiang ataupun di seluruh dunia. Umat Islam telah ditindas. Kenapa? Sebab ilmu telah dipegang oleh mereka. Kita tidak lagi menjadikan ilmu kita ini sebagai perkara yang kita jadikan sebagai agenda negara.
Pelajar kita semakin belajar, semakin angkuh dengan ilahi. Sebab kita belajar dalam agenda mereka, kita tidak belajar dalam agenda Al-Quran. Sebab Al-Quran mengatakan inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahar la yatilu al-albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Alangkah indahnya apabila seorang pelajar mempelajari ilmu, dia berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Sayang, dalam sistem pendidikan kita hari ini tidak ada satu pun nama Tuhan dalam seluruh buku teks sains dan teknologi. Mereka telah memisahkan sama sekali. Maka setiap masyarakat, setiap guru terbatal ilmu mereka apabila tidak berakhir dengan Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.